Salam semua. Apa khabar? Jika anda sedang menonton sesi kali ini, maknanya mata anda sedang berfungsi dengan baik. Mata anda adalah umpama kanta yang menerima cahaya masuk melalui fenomena pembiasan. Jika anda mengalami masalah rabun, anda memerlukan kanta untuk membantu mata anda melihat dengan lebih baik. Topik kita kali ini ialah kanta. Ada dua jenis kanta utama. Pertama, kanta cembung dan kedua, kanta cekung. Mari kita kaji ciri-ciri penting mengenai kanta cembung. Ini adalah rupa bentuk kanta cembung. Apabila cahaya yang selari merambat melintasi kanta cembung, kesemua cahaya itu akan dibengkokkan melintasi titik yang sama. Titik tersebut dikenali sebagai titik fokus F. Panjang antara titik fokus dan pusat kanta dikenali sebagai panjang fokus F. Jika kita mengetahui panjang fokus suatu kanta, kita boleh mencari kuasa kanta tersebut dengan formula berikut. Kuasa kanta P sama dengan 1 per F. Nilai panjang fokus F mestilah menggunakan unit SI iaitu meter. Unit ketika mengira kuasa sesuatu kanta ialah diopter atau simbolnya D. Kita lihat pula ciri-ciri gambar rajah sinar yang melibatkan kanta cembung. Mari kita lukis bersama-sama gambar rajah sinar yang pertama. Kita harus mengenali dua titik penting yang terletak pada paksi utama. Titik tersebut ialah pusat optik P dan titik fokus F. Berikut adalah peraturan untuk melukis gambar rajah sinar bagi kanta cembung. Rajah sinar 1. Apabila cahaya merambat melintasi pusat optik, cahaya ini akan bergerak dalam garis lurus. Rajah sinar 2. Apabila cahaya merambat secara selari dengan paksi utama, cahaya ini akan dibiaskan melintasi titik fokus F di bahagian belakang kanta. Rajah sinar 3. Sinar yang dituju ke titik fokus F terbias selari dengan paksi utama. Sekarang kita akan pelajari pula cara melukis imej yang terbentuk oleh kanta cembung apabila objek terletak pada kedudukan melebihi dua kali ganda panjang fokus F, iaitu U lebih besar daripada 2F. Langkah 1. Mula-mula kita lukis kedudukan objek yang terletak pada kedudukan jaraknya melebihi titik 2F. Langkah 2. Kemudian kita lukis garisan cahaya yang bermula daripada puncak objek dan sambungkan ia sehingga melintasi pusat optik O. Langkah 3. Selepas itu, kita lukis satu lagi garisan yang selari dengan paksi utama. Setelah ia menyentuh kanta, kita bengkokkan laluannya sehingga ia melintasi titik fokus F. Sekarang, kita boleh lihat kedua-dua garisan cahaya tadi bersilang antara satu sama lain. Pada titik persilangan ini, kita lukiskan imejnya seperti berikut. Ciri-ciri imej yang terbentuk ialah songsang, mengecil dan nyata. Apa kata kita melukis gambar rajah sinar untuk menunjukkan imej yang terbentuk daripada sebuah kanta pembesar pula? Kita perlu ingat, semakin dekat objek dengan kanta, semakin besar imej yang akan terbentuk. Untuk lukis imej kanta pembesar, objek harus diletakkan pada kedudukan jaraknya kurang daripada panjang fokus F, iaitu U kurang daripada F, seperti berikut. Seterusnya, kita lukis garisan yang bermula daripada puncak objek dan sambungkan ia melalui pusat optik P. Selepas itu, kita lukis pula garisan selari dengan paksi utama dan bengkokkan ia melintasi titik fokus. Untuk kes ini, anda akan dapati tiada persilangan untuk kedua-dua garisan di belakang kanta ini. Maka langkah seterusnya, kita lukiskan garisan putus-putus seperti berikut.
Tarik garisan putus-putus ini ke hadapan kanta untuk mencari titik persilangan. Lukis imej pada titik ini. Maka, ciri-ciri imej yang kita lukis ini ialah tegak, saiz membesar dan maya. Sekarang mari kita belajar pula gambar rajah sinar untuk kanta cekung. Ini adalah rupa bentuk kanta cekung. Sinar 1. Sama seperti kanta cembung, apabila garisan cahaya melalui pusat optik O, ia bergerak lurus tanpa dibengkokkan. Sinar 2. Apabila ada cahaya melintasi kanta selari dengan paksi utama, ia dibengkokkan seperti berikut. Di mana jika kita panjangkan garisan ini, ia akan melintasi titik fokus di hadapan kanta. Sinar 3. Apabila cahaya bergerak menuju titik fokus di belakang kanta pula, ia akan dibengkokkan selari dengan paksi utama. Sekarang, mari kita mencuba soalan-soalan berikut. Sebuah kanta cembung mempunyai panjang fokus 10 cm. Kira kuasa kanta yang diperlukan. Kesilapan utama ketika menjawab soalan berikut, para pelajar lupa untuk menukar unit sentimeter kepada meter. Pastikan anda tidak melakukan kesilapan sama. F sama dengan 10 cm, sama dengan 10 bahagi 100, sama dengan 0.1 meter. Maka, kuasa kanta P sama dengan 1 bahagi 0.1 sama dengan 10. Maka jawapan akhir kita ialah 10 diopter atau 10 D. Pastikan anda tulis unit yang betul. Lukis rajah sinar untuk menunjukkan lokasi imej kepada objek tersebut. Jawapan. Mula-mula, lukis garis sinar garisan lurus bermula daripada objek X dan melintasi pusat optik. Kemudian, daripada objek X, lukis pula garis sinar yang selari dengan paksi utama. Apabila ia melintasi kanta, ia akan dibengkokkan seperti berikut. Selepas itu, lukiskan garis putus-putus yang menyambungkan garisan yang bengkok tadi ke arah titik F. Akhir sekali, lukiskan imej pada titik persilangan antara garis-garis putus dan garisan yang pertama tadi. Maka, kita dapat lihat bahawa imej ini mempunyai ciri-ciri berikut. Tegak, mengecil dan maya. Soalan tambahan. Kira kuasa bagi sebuah kanta cekung jika panjang fokusnya ialah 5 cm. Jawapan. Guna formula P sama dengan 1 bahagi dengan F. Tips. Untuk kanta cekung, nilai panjang fokus F secara automatik akan jadi negatif. Pastikan nilai F juga ditukar kepada meter dahulu. Jadi F sama dengan negatif 5 cm bahagi 100 sama dengan negatif 0.05 meter. Oleh itu kuasa kanta, P sama dengan 1 bahagi negatif 0.05 sama dengan negatif 20 diopter atau negatif 20 D. Apa kata kita imbas perkara penting yang telah kita pelajari kali ini? Cahaya merambat masuk ke kanta melalui fenomena pembiasan. Setiap kanta ada rajah sinar yang tersendiri. Oleh itu, anda harus kenal dan ingat gambar rajah sinar untuk setiap kanta. Untuk mengira kuasa kanta, kita boleh menggunakan formula berikut. P sama dengan 1 bahagi dengan F. Tetapi untuk kanta cekung, nilai F secara automatik akan menjadi negatif. Pastikan juga nilai F adalah dalam unit meter. Sehingga kita berjumpa lagi di episod yang lain, saya Nadia.